Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Nama besar di Perlis akan didakwa. Tunggu keputusan pendakwa raya minggu depan, Azam Baki. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sudah menyelesaikan siasatan mereka anak Menteri Besar Perlis, Mohd Shukri Ramli yang terkait dengan isu rasuah. Difahamkan pegawai SPRM yang berkaitan sudah menyerahkan kertas siasatan mereka kepada Jabatan Peguam Negara beberapa hari lalu. Menurut sumber, selain mengemukakan dapatan hasil siasatan, SPRM juga mencadangkan agar sekurang-kurangnya seorang suspek dibawa ke mahkamah untuk menghadapi pertuduhan jenayah. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki ketika dihubungi pula mengesahkan bahawa agensi anti rasuah itu sudah menyerahkan kertas siasatan kepada Jabatan Peguam Negara. Bagaimanapun, Azam enggan mengulas lanjut apabila ditanya sama ada suspek yang dicadangkan untuk didakwa itu ialah anak Mohd Shukri. Sekarang kita tunggu keputusan timbalan pendakwa raya pada minggu depan. Bulan lalu, SPRM dilaporkan menahan reman anak Menteri Besar Terbabit dan lima yang lain bagi membantu siasatan berhubung kes mengemukakan dokumen palsu bagi membuat tuntutan bernilai RM600,000 sejak 2022. Bagaimanapun, penelitian mendapati projek yang didakwa itu tidak dilaksanakan. Ia melibatkan projek kerja-kerja penyelenggaraan, pembaikan, pembekalan dan perkhidmatan dari 2022 hingga kini. SPRM juga menahan Mohd Shukri ketika dia hadir di Ibu Pejabat Agensi Anti Rasuah Berkenaan di Putrajaya pada 30 April bagi memberi keterangan kepada penyiasat. Mohd Shukri yang juga Pesuruhjaya PAS Perlis kemudian dibebaskan pada hari yang sama selepas penyiasat selesai merakam kenyataannya. Badan Pencegah Rasuah itu dilapor sedang menyiasat Mohd Shukri atas dakwaan salah guna kuasa. SPRM mungkin akan memanggil Mohd Shukri semula untuk disoal siasat tidak lama lagi.